KPM. Mari kita seluruh warga negara ramai-ramai menyambut Hari Merdeka. Ah, yap di bulan kebangsaan ini marilah kita sama-sama untuk kibarkan jalur gemilang sedar tak sedar dah masuk dah bulan Ogos kan. Ha, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Ada sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri yang bersiaran secara langsung di Didik TV KPM. Baik. Kepada calon-calon SPM 2021, ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP sentiasa cuci tangan dengan kerap sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter baik kepada murid-murid yang mengambil uh, mata pelajaran uh, pemprosesan makanan cuba angkat tangan sikit saya nak tengok wah ramai alhamdulillah bukan apa kenapa saya tanya sebab kita akan bersama dengan seorang guru yang cukup berpengalaman beliau mempunyai 17 tahun ha, di dalam mata pelajaran ini. Nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Merdeka! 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 disiplin tangga kejayaan. Yup, itu dia moto daripada cikgu yang cukup hebat ni iaitu cikgu Syahril. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akmal. Ya, yeah. lain cikgu. Tadi kita bincang lain. <laughs> ini cikgu Nova <Nobos> splash. <laughs> Okey, cikgu. Ah, sebelum apa-apa kan, kami di Dedik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu, saya nak minta cikgu Syahril untuk kita lakukan dulu. Ah ha, ini SOP boleh cikgu. Boleh cuci tangan dengan gel pembasmi kuman. Mari cikgu kita Baik. ke sini. Ya. Ah ha, yang ini cikgu bukan yang ini ya. Yeah. Ha. Okey. Okay. Alright cikgu pun dah guna, saya pun dah gunakan gel pembasmi kuman ini insya-Allah. Kita doakan cikgu eh. Insya-Allah ini akan bebas daripada wabak COVID-19. Amin. Amin. Okey. Cikgu dah kenal mata pelajaran pun dah kenal agak-agak siapa pula sekolah pilihan hari ini. Cikgu tahu siapa cikgu? Pasti tahu. <laughs> Dah anak murid cikgu. Ini dia saya perkenalkan kepada anda semua daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tenang Stesen Segamat Johor. Betul cikgu? Betul. Yap, ini dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, uh, itu dia. Anyo hasayo. Dengar kan? Okey, Alhamdulillah mereka dengar. Okey, kita nak memperkenalkan mereka ini satu demi satu bermula daripada Nur Alisha. Beritahu nama anda dan juga cita-cita anda. Silakan Alisha. Assalamualaikum dan selamat sedang. Uh -huh. Nama saya Nur Alisha binti uh -huh. Ahmad cita-cita saya ingin menjadi seorang kaunseling. Terima kasih. Sama-sama. Dia nak jadi apa tadi cikgu? Kaunseling. Kaunseling. Ah, itu dia. Amin. InsyaAllah. Okey, seterusnya Atirah. Betul ke Atirah? Atirah? Assalamualaikum Atirah. Atirah senyum sikit Atirah. Kenapa tu Atirah stuck ke? <laughs> Okey tak apa kita sifat Atirah dulu. Atirah. Seterusnya daripada Umairah. Silakan Umairah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Adam. Nur Umaira Syafiqah binti Hisham. Dan mm -hmm. cita-cita saya ingin menjadi usahawan yang berjaya. Amin. Terima kasih. InsyaAllah. Sama-sama. Okey, seterusnya Natasha. Natasha. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Natasha Akilah binti Ahmad Hamzah. Mm -hmm. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang guru. Guru. Amin. InsyaAllah. Okey, seterusnya Noraina. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Noraina Najwa binti Mohammad Nur Supandi. Cita-cita saya ingin menjadi jururawat. Terima kasih. Sama-sama. Okey, seterusnya yang memakai cermin mata itu, siapa nama dia? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Farahim binti Mohammad Aziz. Cita-cita saya menjadi seorang businesswoman. Oh, terima kasih. Terbaiklah. Okey, Atira. Atira sudah bersama dengan kami Kak Atira. Ya, sudah. Oh, Okey. Silakan Atira. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Atira binti Zaini. Cita-cita saya menjadi seorang jururawat. Terima kasih. Sama-sama. Okey, kenapa tiup-tiup mic tu? Okey, ini dia pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini bagi subjek pemprosesan makanan. Baik, kita nak tengok dulu pandangan pelajar mengenai subjek ini. Let's go. TV KPM Saya mengambil aliran MPV Pempersamakanan kerana Aliran ini merupakan aliran Paisa Minati Saya sangat suka masih kepada cincau kerana Bahan untuk masukkannya sangat mudah didapati di pasaran Kos untuk masak kepada ini juga tidaklah terlalu tinggi Dan patutan Saya berazam dalam masa 2 tahun akan datang Saya akan menubuhkan sebuah syarikat milik saya sendiri Dalam dalam produk yang berasaskan cincau secara komersial saya telah mengambil aliran MPV pempersen makanan kerana kemarin ini telah mengajar saya tentang ilmu pengetahuan industri makanan. Saya telah mempelajari cara memproses tapai kulit. Saya sangat mengembari cara pengasian tapai kulit kerana ia mudah diproses dan tidak memerlukan bahan yang banyak. Saya ingin menjual produk tapai kulit di pasaran daerah sekamai, pangkak dan batu bahan mm -hmm. kerana ia dapat menarik lebih ramai pelanggan mm -hmm. untuk membeli produk tapai kulit. Saya mengambil aliran MPV Pemprosesan Makanan. Aliran ini memberi saya banyak tentang ilmu pengetahuan dan kemahiran dalam industri makanan. Dalam modul 4, terdapat 8 produk yang perlu dihasilkan. Ah, uh, antara produk yang saya suka adalah memproses tembaga. Semasa memproses tembaga di bengkel, saya boleh menyediakan bahan mentah, alatan dan membuat proses pembungkusan dan penyimpanan dan juga membuat uh, pengiraan kos dengan tepat. Didik TV KPM Okey itu dia pandangan pelajar mengenai subjek ini. Cikgu Syahril, saya tertanya-tanya, objektif pembelajaran kita hari ini apa dia? Mungkin cikgu boleh kongsikan kepada kami semua? Boleh Akmal? Objektif pembelajaran pada hari ini adalah mm -hmm. pelajar murid perlu mengetahui secara asasnya mm -hmm. menyediakan bahan mentah, oh. menyediakan alatan, oh. mengenali fungsi alatan tersebut, mm -hmm. secara tak langsung dia tahu memproses setiap produk, terdapat mm -hmm. 8 produk yang mereka perlu hasilkan ah. dan juga daripada situ dia kena membungkus menggunakan bahan dan pembukusan yang betul, mm hmm. penyimpanan yang betul, mm hmm, dan mengira kos dengan tepat. Ah, itu dia. Maksudnya orang kata daripada bahan mentah daripada scratch tu cikgu eh, betul, sehingga Akhman. jadilah seperti ini dia salah satu produk uh, penghasilan daripada anak murid cikgu. Betul Akhman. Ini dia, nama produk dia jem nanas. Betul. Ah, ini sedapnya jem nanas ini. Ah, siapa nama pelajar ni cikgu? Siapa nama pelajar ah, yang buat ni? Saya nampak dia ada tarikh luput je. Yang <laughs> buat <laughs> tu ialah Alisha. Alisha, terbaiklah Alisha. Okey, ini saya akan simpan buat balik. Baik, jadi kita nak berhenti dahulu cikgu. Baik. Selepas ini kita akan mulakan pembelajaran kita bagi subjek pemprosesan makanan dalam sukses SPM 2021. Sedap ni jam nanas sapu dengan roti, masya-Allah. Oh. KPM. Okey, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu yang cukup hebat. Ah ha, ini cikgu Syahril yang akan mengajar kita semua bagi subjek pemprosesan makanan yang mana hari ini babnya adalah pemprosesan hasil tanaman. Betul cikgu Syahril? Betul Akmal. Jadi tunggu apa lagi? Mari kita mulakan Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu Syahril. Terima kasih Akmal. Macam biasa. Hari ini semua pelajar kita akan uh, masuk kepada pembelajaran modul uh -huh. empat, Hasil tanaman. Standard kandungannya pelajar perlu tahu uh -huh. memproses kesemua lapan produk yang tertera di slide iaitu memproses tapai pulut, uh. ubi kayu, tapai ubi kayu. Aduh. Memproses mi kuning, Aduh. memproses sos cili, memproses jam nenas yang akmal ada atas uh, meja tu. Betul. Ha, memproses pisang masin, jeruk buah, susu kacang soya mm -hmm. dan cincau. Oh. Okay. Berikut merupakan produk-produk hasil tanaman yang ada lah mm -hmm. di sini, Iaitu antaranya uh, dia tergolong dalam hasil bijirin, iaitu uh, tapai pulut, tapai ubi mi kuning. Mm -hmm. uh, bagi untuk sos cili dia adalah hasil daripada sayuran. Okay. Uh, bagi produk minuman susu kacang soya dan cincau. Baik. Dan hai last sekali ia digolongkan dalam hasil buah-buahan mm -hmm. iaitu produk jem nenas, produk keripik pisang masin dan produk jeruk betik. Okey. Okey, kita terus Akmal dengan Boleh? standard pembelajaran. Ini yang saya cakap mula-mula tadi Akmal, iaitu apakah yang pelajar murid ta, kena tahulah? Murid mm -hmm. perlu fahami iaitu menyenaraikan bahan mentah dan alatan ni semua pengalaman sedia ada yang dia uh, ta kena tahu sebab dia belajar di yeah. bengkel mm -hmm. menghasilkannya mengenalpasti alatan dan fungsi mm -hmm. setiap alatan tu fungsi tu kena tahu yeah. kalau tak tahu tu maksudnya salah guna alatanlah mm -hmm. okey lepas tu uh, menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang tepat seperti menimbang dengan tepat memilih bahan yang tepat Ha, melakukan pemprosesan. Ha, yang ini skop dia luas. Pemprosesan tu daripada bahan mentah sehinggalah produk tu siap. Jadi. Ha, jadinya pelajar kena buat. Kena buat di bengkel dan kena menghasilkannya. Okey. Okay. Dan setelah produk itu diperolehi, ini aspek yang paling penting. 4.1.5 hmm. menilai produk. Dia kena rasa produk yang dibuat ni itu saya nanti-nantikan cikgu. Ha. Ah, <laughs> dia kena rasa dan cikgu pun kena rasa. Ha. Ah. Ah, jadinya menilai produk ni mengikut standard yang telah ditetapkan. Okey. Okey. Selepas dia dah menilai, pelajar perlu melakukan pembungkusan produk dengan menggunakan bahan bahan. Kalau contohnya kalau nak bungkus bungkus susu kacang soya. Okey. Bahannya ialah botol plastik PET. Hmm. Kaedah pembukusan dia nanti saya akan jelaskan sebentar lagi. Cantik, cikgu. Dan melakukan penyimpanan kat mana pula berkaitan dengan susukan soya itu, hmm. kat mana perlu disimpan untuk memastikan soya ni tahan lama. Hmm. Dan akhir sekali, pelajar mesti tahu mengira kos, of. dengan tepat. Okey. Kita terus kepada kertas peperiksaan. Okey. Format pentaksiran. Tahun ini merupakan tahun pertama lah pelajar SPM 2021 mengikut KSSM. Dan dia ada dua kertas, Akmal. Hmm. Kertas satu, iaitu ujian bertulis. Okay. Ujian bertulis, bahagian A dan bahagian B. Hari ini yang saya akan fokus ni dalam sukses ni Dan soalan pelajar kena jawab dalam masa dua jam. Oh. okey ha, okay. Jadinya kertas dua ni, ni yang saya jelaskan tadi. Hmm. Kertas dua, dia ada 23 modul. Antaranya produk-produk ni lah. Produk-produk ni mewakili 8 modul yang dia kena buat. Hmm. Okey, bila dia dah buat modul ni, ini adalah kerja khusus mereka. Ia dilaksanakan sepanjang tingkatan 4 sehingga pertengahan tingkatan 5. Okey. Kita terus kepada nota. Mm -hmm. Nota pertama. Okey. Kita pergi kepada satu contoh skop. Untuk makluman semua pelajar, apabila anda mengulang kaji pelajaran, kamu mesti fokuskan kepada bahan bahan mentah. Mm -hmm. Semua bahan mentah dalam uh, modul ini, kamu kena ingat. Yeah. Kamu kena tahu. Sebab kamu, anda semua pernah menghasilkannya. Jadinya, kalau di sini saya ringkaskan, not, jeruk uh, untuk jeruk buah, jeruk buah mm -hmm. inilah antara bahan-bahannya uh, secara ringkasnya. Buah betik, garam, air. Jadinya, kita tak nak buang masa lah Kemal. Mm -hmm. Kita terus kepada soalan pertama. Uh, soalan pertama, macam mana? Ini antara salah satu contoh soalan bahagian A. A. Eh, tadi saya cakap bahagian A dan bahagian B kan? Mm -hmm. Ini bahagian A. Kita, saya bacakan soalan lah. Silakan. Okey. Soalannya ialah sebahagian daripada bahan dalam jadual satu digunakan untuk memproses jeruk buah. Baik. Tuliskan benar dan pada bahan yang digunakan untuk memproses jeruk buah dan palsu pada tidak berkaitan pada ruang jawapan. Kat situ ada jadual satu ada bahan ruang jawapan. Mm -hmm. Alum, garam, asisitrik. Okey. Jadinya pelajar kena isilah tempat kosong tu. Okey. Uh, rasanya kita cuba uh, untuk menjawab soalan ni kita cubalah dulu seorang siapa yang sudi menjawab Akmal. Ah, saya cikgu. Ah. Tidak cikgu. Okey. Saya. Oh, siapa saya. tu? Oh, dia berebut dengan, ah. dengan saya cikgu. Dia berebut dengan saya cikgu. Okey, silakan. Saya. <tidak> <tidak> ya, Umaira. Silakan Umaira. Okey, Alum. Alum jawapannya benar. Okey. Okey, benar, garam. Garam? Garam jawapannya benar. Okey, jawapan benar? Benar. Jawapan benar. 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 Okey, asid sitrik? Asid sitrik jawapannya palsu. Okey. Asid jawapannya palsu. Okey. Okey, Tania, uh, Umaira, biasanya seperti oh. yang saya tertera dekat slide ni, yep. kalau ikutkan semua jawapan yang Umaira bagi tu tepat mm -hmm. mendapat tiga markah. Okay. Di mana? Macam biasa saya jelaskan kepada semua calon SPM apabila anda menjawab soalan Baik. pastikan garis soalan lepas itu kamu baca fahamkan kamu mungkin boleh boleh apa boleh ya yeah, bulat-bulatkan bulat, apa yang dia nak. kehendak soalan cikgu eh kehendak soalan eh? apa kehendak soalan jadinya pastikan jawab tu dengan mengikut kehendak soalan ya yep. Jangan awak tulis kat sini uh, contoh ataupun dia tandakan uh, betul saja. tanda betul, right hmm. betul pangkah pula. Ah uh, ini yang kita risau calon SPM tidak menepati kriteria dalam menjawab soalan tu. Ya. Yeah. Simple je. Kalau aku saya tanya Ahmad, okay. kalau eh uh, soalan ni mudah betul? Betul, mudah. Tapi sebenarnya ramai buat silap. Eh, kerana tak baca soalan dengan betul. Ah oh. Ah ha, itu saya cakap uh, benda ni bukan uh, um, uh, leceh bukan okay. ni tapi tolonglah beri perhatian kepada soalan sebab dia suruh kita tuliskan benar atau palsu. Ya ya uh, itu terdapat lah nanti. Walaupun nampak mudah tapi kita jangan anggap soalan itu ya cukup mudah. Ya kita pergi kepada nota seterusnya, nota Gemini. Betul Nota Nota Gemini saya ada ada alatan. Terdapat banyak alatan yang digunakan. Iaitu antaranya mangkuk refractometer bagi uh, uh, individu yang tak tahu, okay. pH meter uh, alat uh, dan hot air gun. Kita terus kepada soalan dua. Saya so tak sempat dua, nak baca. <laughs> soalan dua, kita pergi kepada satu contoh soalan eh, Boleh. dan cadangan jawapannya. Mm -hmm. okay, saya bacakan lagi sekali. Bagian A, jadual dua menunjukkan tiga jenis alatan yang digunakan dalam memproses jam nenas macam Inji Akmal tu. Dan nama ha. alat nama nyatakan nama alatan pada ruang jawapan. Ada tiga gambar tu Akmal. Aha. Jadinya kena tulis nama alatan tersebut. Okey. Bila kena tulis tu, mm -hmm. um, mungkin ada pelajar nak menjawab? Ada sesiapa? Boleh ah, angkat iya. tangan? Okey, silakan. Gambar yang pertama ialah refraktometer. Apa tu? refractometer. Ah, refractometer cikgu? Betul Akmal, jawapan dia refractometer. Cantik. Okey, seterusnya. Gambar yang kedua ialah pH meter. pH meter. Tepat Aina. Huh. Dan yang ketiga? Gambar yang ketiga ialah jap penyukat. Jap penyukat. Excellent, betul. Huh. Tanya, Aina kerana menjawab tiga soalan tersebut dengan hmm. tepat dan ringkasannya pelajar kena ingat semua alatan digunakan di bengkel mesti tahu nama alatan pasti tidak ada masalah cikgu yeah, kan dia pasti tak ada masalah ini Terbaik. bentuk soalan seterusnya lah. okey okey kita pergi kepada nota seterusnya nota mi kuning mm hmm pelajar juga perlu memberi perhatian dalam ulangkaji SPM nama peralatan dan juga fungsi setiap alatan tersebut okey contoh pengayak hmm simple mengayak tepung Takkanlah nak buat apa kan menafis ke apa kan dia simple sangat sebenarnya benda ni sangat simple tapi kalau pelajar, saya nak tegaskan kalau pelajar tu tak buat amali hmm? dia tak boleh jawab dia tak akan faham kan tak akan faham hmm. jadinya kita terus kepada soalan lah. silakan soalan ketiga contoh soalan ketiga uh, uh, saya bacakan soalan ini pun hmm. juga merupakan contoh soalan bahagian A jadual tiga menunjukkan nama alatan digunakan dalam proses pemprosesan mie kuning okay. ada senarai nama alatan Uh -huh. tinggal nak pilih saja. Uh -huh. ha, pastikan bila pilih betul menyalinnya dalam ruang jawapan. Uh -huh. Jangan awak ubah uh, uh, jawapan yang diberikan. Okay. Pilih dan padankan nama alatan sebut dengan fungsi yang betul uh -huh. pada ruang jawapan. Okey. Okay. ada uh, kotak situ fungsi ruang jawapan. Uh -huh. Mungkin Akmal macam mana? Akmal nak cuba ke ataupun siapa? kita minta kita punya pelajar-pelajar cikgu Eh? Baik. Uh, Okey, saya nampak Alisha. Ha, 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 abang, saya. Abah. <laughs> Silakan Alisha. kando. Okay. Jawapannya mesin mi. Okey, mesin mi. Betul ke? Betul. Alright. Seterusnya mengadun bahan. Hmm. Jawapannya mesin pengadun. Mesin pengadun. Betul, mesin okay. pengadun dan yang terakhir sekali mana tepung gandum Jawapannya pengenyah ha. oh ini memang dah bocor soalan ni Akmal ya. tadi ni tanya Alisha kerana ya. menjawab kesemua dengan betul hmm. ini contoh soalan di mana pelajar perlu menyalin semula dan perlu mengisi pada dalam ruang jawapan hmm. sangat mudah senang saja sangat mudah eh kita pergi seterusnya Okay. Nota tapai ubi kayu pula Okey, penyediaan awal bahan Ini yang saya jelaskan tadi Bila bahan mentah Bahan hmm. mentah ni perlu diketahui uh, oleh setiap calon SPM uh, Contoh kat sini Macam mana kamu, anda pelajar Menyediakan bahan ubi kayu itu Daripada mengupas hmm. Mengikis lendirnya Dan memotong ubi kayu tersebut Dan akhir sekali Membasuh Okey Straight to the point Tengok Alright. soalan Soalan yang keempat saya bacakan sekali lagi. Bahagian A. Tandakan tik pula. Hmm. Bagi penyataan, langkah kerja menyediakan ubi kayu yang betul dan pangkah bagi yang tidak berkaitan sebelum ia direbus pada mm -hmm. ruang jawapan. Okey. Ha lagi sekali lah kita dengar suara pelajar lagi lah. Ha ah, silakan. Siapa ha. siapa yang cukup berani? Siapa yang berani nak jawab ni? Saya cikgu. Ya, silakan cikgu Farahin. <laughs> Mengupas kulit ubi kayu, betul. Maksud dia tik, okey, betul. Betul ke cikgu? Saya betul, betul. Kan? betul. <laughs> okey. Ya, yeah, jawapan dia dah tertera. Alright. Seterusnya. Menghiris lapisan yang berlendir salah. Betul, salah. Jawapannya salah. Okey. Tiga. Memotong ubi kayu, betul. Okey, hmm. okay, memotong ubi kayu, betul. Merendam ubi kayu dalam air bersih, salah. Okey, dan air yeah. sekali, salah. Lagi so sekali, terus dapat empat markah. Empat markah Senang untuk Farahil. Senang je farahi. soalan ni, kan? Mm -hmm. Soalan yang sama juga. So, Tapi saya ubah kepada penyedia air gula. Buat hmm. air soya ni. Uh -huh. ah, takkan nak tawar kan? Ah, ah saya ah seorang <laughs> aku tak nak minum kan. Akmal ah, jadinya jom kita tengok air gula. Tak apa tak reti tak tahu lah kan. Penyelit air gula, masak air gula tapi nampak macam senang. Uh -uh. Um, buat air gula tu pastikan gaul semua air daun pandan, masak hingga mendidih, okay. sejukkan dia. Jangan panas-panas masuk. Nanti takutlah. Sebab masak ni guna hati juga. Betul. Ah, kalau uh. tak tak sedap. Yeah. Okey. Tengok kepada soalan yang seterusnya. Hmm. Bahagian A lagi. Kita tengok macam mana. Macam biasa, garis soalan, bulatkan. Berikut adalah penyataan langkah kerja. Okay? Menyediakan air gula semasa memproses susu kacang soya. Susun. Langkah kerja itu mengikut urutan yang betul. Susun. Ini eh? mm -hmm. yang saya nak pelajar ikut betul-betul. Susun. Bila susun, awak kena susun. Tapi dia kena susun apa? Menulis satu, dua, dua tiga, tiga sahaja pada ruang jawapan. Okey. Jangan jangan uh, awak tak ikut kehendak soalan. Okey. Lagi sekali jugalah. Ya. Apa kata kita dengar suara dari jauh Segamat? Ah. Oh. Ha, pelajar pelajar saya. Siapa cikgu? Tak tahulah kita openlah semua bersemangat tu sebab pakai baju sekolah tu. Ah. Hmm. Siapa nak jawab tu? Saya. Boleh angkat saya. tangan? Atira. Okey Atira silakan. Menyediakan air, gula dan daun pandan. Jawapannya langkah pertama. Ya. Okay. Betul. Okey, seterusnya. Memasak gula, air dan daun pandan. Jawapannya langkah kedua. Okey. Okay. Terakhir sekali. <laughs> Menyejukkan air, gula dan suhu bilik. Jawapannya langkah ketiga. Okey, betul Atira. Tahniah Atira. Wah, uh, okey. Ini uh, dia menjawab ikut kehendak soalan iaitu nombokan satu, dua dan tiga. bukan A, ABC. Ah. Uh, ada calon ni yang silap kat situ juga. Si, kan, macam membazirlah. Betul. Tiga markah tu. Banyak cikgu. Ah, uh, banyak silap, silap boleh dapat A+, Ha, oh, mana tahu amin kepada semua calon tahun ni? Amin. Insya-Allah. Insya-Allah. Okay. Okey, cikgu, sebut pasal air gula ni cikgu kan. Ha, saya nak pergi tutup api sekejap. Tadi ada masak air gula. Baik. Lupa nak tutup api cikgu. Kepada anda semua jangan mana selepas ini kita akan kembali kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Nampak cikgu, saya tak cukup gula hari ini. <laughs> masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Syahril kita bagi mata pelajaran apa Cikgu? Pem -pem. Pemprosesan makanan. Cikgu, kita dah tahu dah macam mana kita nak buat air gula, ubi kayu, apa lagi? Jam nanas Cikgu eh. Saya tertanya-tanya pula macam mana kalau kita nak buat uh, tapai pulut Cikgu? <laughs> Baik sebab lepas buat baru boleh makan. Betul. Jadinya kita uh -uh. pergi kepada cara memprosesnya. Ha, ini yang saya ingin tegaskan okay. kepada semua calon bahawa skop ataupun tajuk memproses ini perlu diingati, okay. dihafal lah oleh semua calon mm -hmm. kerana uh, secara logiknya pelajar telah membuatnya di bengkel. Mm -hmm. Kalau bila dah buat, pelajar boleh menjawab Kecuali betul. pelajar tu memang tak pernah buat ataupun ah. dia tahu makan saja ada ah, tahu makan saja niat dia datang sekolah nak makan sebenarnya okay. dia kena tahu dulu sebelum makanlah lah. yeah. okey jom kita tengok cara memprosesnya yang pertama menanak beras pulut mhm mm ah, eh? saya harap semua tahulah apa tu beras pulut <laughs> lepas itu nombor dua, menyejukkan pulut aha sejukkan dulu betul selepas dah sejuk beras uh, pulut tersebut mm -hmm. menabur ragi atas pulut betul ah, ragi tu ada jual lah Yep. Dan lepas dah menabur tu gaul ragi lepas dengan pulut, baru timbang pulut tersebut. Lepas dah timbang barulah peram. Yep. Peram ni Akmal mengambil masa dua hari. Ah, bergantung sebenarnya juga cikgu kan? Ya. Ah. Jangan pula dah buat terus makan. Oh. Ah. Tak jadilah tapainya. Ah, tak jadilah tapai dia Okey. Yeah. Jadinya kita dah tahu cara proses tapai pulut. Mm -hmm. Terus kepada soalan. Ya. Yeah. Okey. Soalan yang ke -6. Baik. Saya bacakan soal contoh soalan bahagian A. Mm -hmm. Jadual 6 menunjukkan langkah kerja memproses tapai pulut yang tidak mengikut urutan. Okey. Ni eh, langkah kerja memproses. Mm -hmm. Bila langkah kerja mesti step by step. Betul. Jangan melompat-lompat. Jadi benda tu tak jadilah. Okey. A. Mm -hmm. Dia bagi soalan situ. Menanak beras pulut, memeram pulut, menabur ragi atas pulut, D, menyejukkan pulut. E, menimbang pulut. pulut. Jadinya, A, B, C, D itu susun langkah kerja itu yep. mengikut urutan yang betul mm -hmm. dengan menulis A, B, e, C, e, D e. dan E. Ha. Okay. Mesti jawapan dia A, B, C sampai E. Yep. Ha, ruang jawapan dah sediakan. Betul. Tinggal nak tulis Maksud, jawapan. Yeah. Jadinya, ha. mungkin... Kita buka lagi Akmal. Ya, yeah, saya nampak dah jawapan tadi dah cikgu. <laughs> <laughs> saya nampaklah gambar kamu tadi. Okey, ada tak pelajar-pelajar kita yang cukup hebat ini nak jawab bagi soalan ini? Boleh angkat tangan? Ah, apa tu? Oh, ya. Yeah. Oh, Natasha Akila. Silakan Natasha. langkah pertama adalah A, menanak beras pulut. Okey, menanak beras pulut, betul. Aha. Langkah kedua? Langkah kedua, D, menyejukkan pulut. Menyejukkan pulut, betul. Okey. Langkah ketiga, C, menabur ragi atas pulut. Okey, hmm. langkah ketiga C, betul, langkah Natasha. Langkah keempat, E, menimbang pulut. Okey, langkah empat, hmm. menimbang pulut. Tepat, Natasha. Dah akhir sekali? Ha. Nak saya tolong jawab? Yang kelima B, memeram pulut. Tania, Dan kelima dia. adalah B. Lima markah Akmal. Ya, bagilah tepukkan sikit dekat kawan-kawan dekat kawan awak ni boleh ke? Tepuk ha. sikit. Tak dengar pun. Oh, tepuk angin. <laughs> dia tepuk angin. Ha. Okey, terbaik. Okay. Okay. Bila lima markah ni Akmal, Aha. yang saya nak highlightkan ni adalah uh, jangan kamu uh, disusun, di hmm susun -hmm. ditulis jawapan tanpa membaca dulu semula oh. maksudnya bila dah tulis A ni ha. dah tulis jawapan baca balik adakah susunan dia betul oh, sekali yeah. lagi M sebab kita maksudnya risau kita kena double check ya, je ya double ko. check mm -hmm. ha, sebagai calon SPM anda perlu menyemak jawapan awak kalau tidak mungkin mungkin kamu perasan betul A yeah. tapi ada yang menulis berulang ke ah ha, kita mana tahu sebab kamu saja yang tahu hmm. jawapan anda pada hari peperiksaan tersebut. Yep. Jadinya langkah yang paling terbaik dah bagi jawapan, semak dan baca semula sama ada betul ataupun salah. Betul. Itulah sebagai pelajar cemerlang. Yes. Okay. Barulah sukses. Bang sukses. Okey, <laughs> tadi dah belajar tapi pulut. Jom kita tengok macam mana nak buat Ooh. cincau pula. Wow, ha. interesting. Let's Can. go kalau nak buat cincau yang pertama masukkan air dan air abu uh -huh. rendam dulu lima belas minit lepas tu nombor dua rebus dengan api yang kuat uh -huh. lepas tu menapis daun dan dahan cincau uh -huh. yang tadi rebus okay. dia kena masak ni Akmal baik ha, lepas tu dan nombor empat dah masak tadi dah tapis masukkan bancuan tepung tepung keledek uh -huh. dengan air ke dalam ekstrak okay. yang kelima memasak hingga mendidih uh -huh. pekat dan berkilat ini ha, yang saya selalu cakap dengan pelajar saya Akmal. Apa dia? dia magic. Sebab cincau ni penyejuk badan. Betul. Ha penyejuk badan. Orang kalau rasa Nak demam ke, demam tu minum cincau. Ke? Ya. Yeah. Ha. Jadinya cincau ni dia masa proses nombor lima ni dia lain sikit. Dia pekat tiba-tiba dia cair balik. Oh. ah, ha, itu magicnya kalau saya lah cakap dengan pelajar saya. Aha. Seronok tengok kat situ. Prosesnya berlaku dengan cantik eh. Dan barulah dah cair tu tuang ke dalam acuan. Ya. Ah, ha, Jadilah cincau. Ya, mungkin cikgu boleh tunjuk cincau yang ada dekat atas meja itu, cikgu. Ini cincau dia. Ah, ha, ha. Okey, kita tunjukkan kepada uh, murid-murid kat luar sana. Ini hasil daripada siapa ni, cikgu? Ah, ha, ini hasil daripada uh -huh. Umairah. Um ada Umairah dekat sini? Ada. Oh, Umairah Hisam. Ha. Wah. Wow. Umairah, saya nak beli dalam uh, 10 bekas. Ada stok ke? Ya. <laughs> Jual beli pula kat sini cikgu eh. Okey, insya-Allah. Kita pergi kepada soalan seterusnya Akmal. Cantik. Ha, soalan ni saya anggap lah menguji sangat tahap hmm. uh, uh, apa? kemahiran yep. dan juga ingatan pelajar. Aha. Kerana kalau kita terus boleh tengok soalan, uh -huh. soalan ni uh, memanglah ada soalannya iaitu rajah Tujuh menunjukkan sebahagian langkah kerja uh -huh. memproses cincau. Okay. Ada gambar Lepas tu rajah tujuh. Berdasarkan rajah tujuh, tuliskan dengan lengkap langkah kerja memproses cincau mengikut urutan yang betul. Alright. Tetapi diberikan ruang jawapan, semua ruang kosong. Alamak. Tanpa bantuan. Uish, Ani saya cakap Akmal. Pelajar dia dah pernah buat dekat hmm. bengkel. Sebenarnya sebagai pelajar, dia kena buat sendiri dan kena minat, kena tahu. Hmm baru memudahkan dia semasa menjawab SPM nanti. Ah, ini ah. kalau kita bagi Umair jawab memang betul lah cikgu. Ah, mungkin kita nak dengar calon eh, calon cemerlang lain pula. Ah, boleh. Tidak ah. ada masalah. Ah, ada calon cemerlang lain nak jawab? Ah. Ada sesiapa nak jawab bagi soalan ini? Saya nak jawab. Ha, ah, betul. <laughs> saya nak jawab. <laughs> baru je <laughs> saya cakap tadi dia jawab. Okey, Umairah, silakan. Kita tengok betul ke tak? Ya. Yeah. Kotak pertama. Okey. Lang Kotak pertama memasukkan air, air abu dan rendam 15 minit. Oh. Langkah kedua, merebus Langkah kedua merebus dengan api yang kuat selama satu jam. Uh -huh. Okey. Betul? Langkah ketiga menapis Langkah ketiga menapis daun dan dahan cincau yang telah direbus. Okey, saya dah bagi jawapan. Uh -huh. terbagi. Seterusnya, langkah Seterusnya. keempat. Langkah keempat memasukkan bancuhan tepung kledek dengan air ke dalam ekstrak. Okey, kita tengok jawapan tadi. Okey, betul. Betul, Umaira. Seterusnya, langkah kelima. Langkah ke Langkah kelima, mm -hmm. memasak hingga mendidih pekat dan berkilat. Okey, okay, betul. Okey, betul, Umaira. Terakhir sekali, Umaira. Langkah yang terakhir, menuang cincau ke dalam acuan dengan cepat. Ah. Kita tengok jawapan Umairah. Oh, oh terbaiklah. Hebat. Cuma Awak memang lah. betul lah pengusaha cincau yang berjaya. Ya, ah. seperti saya katakan tadi, Akmal. <laughs> yeah. Oleh itu, Akmal, uh -huh. ini tips juga kepada calon SPM. Yeah. Untuk menjawab soalan ini, bukan mudah. Ah. seperti yang kita jangkakan kalau kita kalau pelajar tu ada bahan rujukan di depan hmm. bolehlah menjawabkan akmal tapi yeah. masa peperiksaan dengan pemikirannya dan keupayaan kan gunakan kata kunci merebus ah ha. ha. kan menapis masukkan bancuhan ah ha. lupa tu apa? mau membancuhkan bancuhan ha. yang kata kunci saja mungkin memasak. memasak hingga mendidih ataupun yang kita ingat berkilat tu kan ya kalau ha. ni tadi suhu ni jam ni tak ingat tak apa kita gunakan kata kunci lepas tu menuang dalam acuan hmm ha. okey jadinya Okey, saya sebagai cikgu, kita nak calon jangan takut jawab soalan. Haa. Jadinya, cuba penuhkan ruang ni dengan Haa. jawapan, tapi dah tulis jawapan baca semula. Okey. Cikgu, Haa. saya ada satu soalan cikgu. Ya. Sekiranya uh, calon, calon SPM kan apabila keluarnya soalan-soalan yang berbentuk macam ni, mungkin dia tak ingat uh, jawapan orang kata secara detail lah kan. Tapi dia hanya ingat merebus, uh, memasak, menapis. Dia tulis macam tu saja. Adakah boleh dikira juga cikgu atau Se macam mana sebenarnya? Okey Akmal, saya hmm. menjawab ya. ya. Kalau saya, hmm. saya lebih suka pelajar kaitkan jawapan dengan soalan. Hmm. Iaitu, kata, tadi Akmal cakap kata kunci. Uh -uh. Kata kunci, merebus apa? Okay. Merebus, ambil daripada soalan. Merebus daun-daun cincau. Ah. Ah, jadinya, kaitkan. Jangan tergantung ayatnya. Merebus saja. Ah, jantung. Merebus apa? <laughs> Takkan ah, tak jadi... merebus cincau pula? Ya, cincau jadi... pun tak set lagi. Ya, Kita nak merebus jad... cincau. Jadinya, biar ayat tu ringkas tapi jelas. Ah, Maksudnya, ada dekat situ. Sampai. Alright. Yes. Okey. Seterusnya Akmal, nota keripik pisang masin uh. yang tadi dah buat-buat dah buat produk, uh, sekarang anda nak menilai deria. Rasalah, hmm. rupa, warna, tekstur, rasa. Ini okay. semua kena tahulah. Aha. Setiap amali pelajar kena tahu semua kriteria yang telah ada seperti tertera ni. Ya. Yeah. Dan berikut merupakan satu contoh bahagian B. Tadi bahagian A, oh. sekarang soalan bahagian B aras uh, lain pula lah. Jadinya okay. markah dia lebih banyak Akmal. 10 hmm. markah. Oh uh, banyak cikgu. Okey, jom kita lihat soalan macam ni eh. Okay. Berikut adalah maklum malah pelanggan terhadap produk kerepek pisang masin syarikat anda. Hmm. Situasi dia dah beza eh syarikat. Okey. Dia bagi kat sini ketebalan berminyak Minyak. perang rangup tawar. Ini semua ada kena mengena dengan maklum balas. Soalan hmm. eh, tengok uh, lihat soalan, maklum balas. Berdasarkan makluman, maklum balas itu, A nyatakan tiga aspek. Okey. Tiga aspek eh yang perlu diperbaiki dan cara mengatasinya. Hmm. Okey dan cara mengatasinya. B cadangkan cadangkan dua bahan tambahan untuk menambah baik produk kapsul masin dan berikan dua sebab pemilihan bahan itu. Hmm. Jadinya kena tahu lah semua kalau saya suruh pelajar saya garis, uh -huh. suruh highlightkan. Tengok. Ni ruang jawapan. Okey. Ruang jawapan telah diberikan, uh -huh. tinggal nak isi saja. Okey. Katalah saya bagi jawapan yang pertama. Rupa. Okey. Rupa tadi berdasarkan soalan tadi, uh -huh. Ialah rupa depan soalan apa? Rupa ialah ketebalan seragam. seragam. Hmm. Ketebalan seragam kalau kau boleh lihat balik. Okey. Rupa macam mana nak pastikan ketebalan itu seragam? Ataupun... Sebagainya... Ataupun uh -huh. tidak berminyak tadi. Aha. Yang berminyak tadi. Kita tak nak berminyak. Okey. Kerepek yang baik... Adalah kerepek yang tidak berminyak, Akmal. Betul. Jadinya... Kalau tak nak berminyak... Kita kena mengetuskan pisang... Yang kita rendam dalam minyak sejuk tadi. Oh... Aa, ataupun... Ini cadangan jawapan, Akmal. Okey. Ataupun mengetuskan minyak selepas digoreng. Ah Aa, Ada angkat daripada minyak... Terus pek bungkus bungkus ah ha. dah salah lah okay. tapi ini mungkin antara bentuk soalannya adalah cara nak mengatasi masalah soalan ni iya ah ha. tapi kalau kita tengok juga kalau aspek kedua warna Aha. mungkin kita boleh tanya satu pelajar aspek warna boleh saja tidak ada masalah ada sesiapa nak cuba ah ha. siapa tu Noraina ah ha. bakal pengusaha keripik pisang cikgu Ya yeah, iya betul okey silakan Noraina warna dia ialah perang. Oh, warna, warna, dia adalah perang? Okey. Warna perang. Lepas tu ha. nak cara, mengatasinya? Cara mengatasinya? mengatasinya. Ya. Warna, ialah menggoreng pada suhu dan masa yang betul. Hmm. Ah, ha, cuba kita lihat. Wah, betul lah yeah. Aina. Tahniah. Ha. Ya, nak pasti kita tak nak warna kipit tu peram. Ha. Kita nak warna dia kuning kemasan. Ha. Dan jadinya juga sekata cikgu. Ya, baru kita perlu menggunakan cara mengatasi dia menggoreng pada suhu dan masa betul. Mhm. Ha. Maksudnya bila goreng tu mesti suhu mesti betul, masa mesti betul baru angkat kipit pisang tu. Ha. Ha, jadinya itulah contohnya Akmal ha. okay. dan kalau saya ringkaskan rasa rasa kalau dalam soalan ni apa jalan mengatasi dia? Nak pasti rasa tu. Hmm. Semua pemprosesan perlukan alat penimbang. Ah. Bila alat penimbang digunakan, menimbang bahan dengan sukatan yang tepat, confirm rasa dia tepat dan semua akan sama. Ya. Ah. Ya, eh. itu je kata kunci dia, kemal. Alright. Jadi yang B, dia minta pelajar cadangkan dua bahan tambahan. Hmm. Apa dua bahan tambahan untuk jadi produk keripik tu lebih menambah baik produk keripik pisang masin Aha. dan berikan dua sebab pemilihan tu. Okey, okay, kalau saya bagi jawapan terus, Akmal. Uh -huh. Katakanlah tadi kepek pisang tu biasa. Uh -huh. Yang original lah. Tak original. Yeah. Tak ada apa-apa rasa kan. Uh -huh. Okey, katalah saya bagi satu contoh jawapan. Tambah perisa kari. Spicy. Yes. <laughs> kan, anak muda kan sekarang kan semua nak yang pedas je kan. Uh -huh. Jadinya, itu mungkin boleh dianggap sebagai satu cadangan jawapan. Okey. Okey, mungkin ada idea lain daripada pelajar? Uh, cheese, cheese. Ah. Uh. Akmal, terima kasih. Cheese. Ya. Yep. Lain, pelajar aja. Ada pelajar-pelajar? Ada pelajar-pelajar. Ada pelajar, -pelajar? Eh, ada pelajar, -pelajar. <laughs> ada pelajar <laughs> nak cuba? Okey. Ha. Apa cadangan awak? Uh, tambah lada hitam. Ha, tambah lada hitam. Lada hitam. oh sedap ha, juga. ya lada hitam boleh. Ah, uh, apa? Aliya, sambal lada boleh. Coklat pun ya, boleh. Ya, coklat pun boleh kan? Oh. Semua dah boleh sekarang. Okey. Kalau dah kata tambah lada apa semua, hmm. kenapa awak tambah ni? apa sebab awak tambah nak tambah benda tu? Ha. Jadinya Alisha boleh bagi jawapan tak Alisha? Boleh Alisha. Satu sebab. Kenapa awak nak tambah? Hmm. Memberi hasiat. Jom memberi begini, khasiat? Ya, memberi khasiat. Ha. Sebab dalam mungkin kalau tambah coklat, ada khasiat dia. Betul. Kan, tak semestinya makan coklat tu menggemukkan. Ah. Ha. Dan yang boleh pelajar boleh jawab bila tambah coklat hmm. memberikan rasa dan juga warna. Yes, yes. tepat ha. akmal dah boleh jadi pelajar saya. <laughs> Amin. Kita kita juga boleh letak green tea cikgu. Ya, yeah. crepek pisang green tea. Yeah. Sedap okay. pula. Okey, seterusnya cikgu. Okey. Ha ah. Uh -huh. Seterusnya? Seterusnya cikgu. Pengusah produk. Uh -huh. Okey, pengusah produk ni kita ambil contoh nota so chili. Aha. Ah di di sini ada menggunakan botol kaca dengan penutup. Okay. kena steril dulu selepas teri tuang uh -huh. selepas tuang gunakan shrink cap at, niksel atau dan botol okey dan akhir sekali menyimpan sos cili pada suhu bilik oh ha jadinya kalau jadual 9 ni ni contoh soalan bahagian A balik kembali uh -huh. okey jadual 9 menunjukkan penyataan langkah kerja mengkos sos okey ada penyataan kat situ akmal penyataan uh -huh. langkah kerja pengurusan ada empat. melekat label dan kapsil, menutup botol dengan segera, mensteri mm -hmm. botol, menuang sos. Mm. Okey, susun. Susun, ya. Eh? Susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul pada ruang jawapan. Yep. Ada empat langkah. Mm. Okey, boleh bagi langkah satu tak? Calon. Satu je. Langkah satu. Apa? Okey, siapa dia? Siapa nak jawab? Ada sesiapa? Ada sesiapa nak jawab langkah satu? Saya. Farahin, silakan. Saya. Langkah satu ialah mestrikan botol. Apa tril? Mestrikan botol. Mestrikan botol. botol. Ah, ha, itu tadi mestri dia celup dalam air rendam dan air panas ataupun di kaedah pengukusan. Okey. Okay. Langkah dua. Mm -hmm. Menuang sos. Menuang sos. Betul. Langkah tiga menutup botol dengan segera. Alright. Menutup botol dengan segera dan akhir sekali melekatkan label dan kapsul. Ya, yeah, hmm. betul tanya empat markah. Jadinya nak bungkus ni pun kena ada step dia. Kalau yes. ta, dia tak boleh main oh, tu saja eh. Betul. Okey cikgu, bayangkan cikgu pertam-tam macam ni cikgu eh makan keropok leko dengan sos cili. Allahu akbar sedapnya. <laughs> Okey kepada anda semua. Jangan mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021 yang mana kita nak sentuh pula mengenai penyimpanan produk. Selepas ini dalam sukses SPM 2021. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Jadi tanpa membuang masa ayo kita ke penyimpanan produk bersama dengan cikgu Syarif. Silakan cikgu. Terima kasih Akmal. Alright. Penyimpanan produk ada dua kat sini. Saya bagi nota. Penyimpanan mm -hmm. kering, penyimpanan sejuk. Mm -hmm. Okey, kering sudah pastilah produknya yang keringlah. Hasilnya kering iaitu kat sini contohnya jam nenas dan mm -hmm. juga keripik pisang masin. Okay. Yang sejuk perlu disimpan sejuk supaya mengekalkan kesegaran mm -hmm. dan memanjangkan jangka hayat produk tu ialah tapai pulut dan cincau kalau kita letak luar bilik suhu bilik memang dia cepat rosaklah ha cepat basi je oh. Ya, yeah, basi rugi hmm. kan jadinya terus kepada soalan Oh Simple soalan Laju cikgu Ya bukan apa Sebab ah. soalan dia tu simple Oh ok, okay ah, Sebab okay, okay. benda ni fakta ah. Maksudnya ingat semua uh, Benda yang dia dah belajar Cikgu sebut cincau je Umairah senyum ah. Cikgu sebut cincau Umairah senyum okey. <laughs> Kalau jadual 10 tu Menunjukkan produk Porsia tanaman Ada cincau okay. Apa semua Ada 4 ah. produk okay. Dalam soalan ni Tuliskan uh, Produk Porsia Makanan tersebut mm. Mengikut Jenis penyimpanan Yang betul mm Hmm Okey, dalam ruang jawapan ada jenis penyimpanan, ada ruang jawapan. Okey. Okey, jadinya kat situ pelajar calon perlu menulis jawapanlah dekat ruang jawapan tu. Right. Contoh penyimpanan kering. apa jawapan dia? Satu je saya nak daripada pelajar. Hmm. Ada sesiapa yang calon cemerlang nak jawab penyimpanan kering? Ya. Yep. Saya. Silakan. Jenis penyimpanan kering, jawapan nombor satu ialah jem nenas. Mm -hmm. Jawapan nombor dua, kerepek pisang masin. Wah, okay. betul. Betul, Kalo penyimpanan yang sejuk. sejuk. Jenis penyimpanan sejuk, jawapan nombor satu, cincau. Jawapan mm -hmm. nombor dua, tapai pulut. Ah, tahniah ah. Atira empat markah simple je. Ya yeah, tepuklah sikit. Ah, ah. Okay, betul jadi lah ni. cikgu setiap kali kalau sesiapa sebut perkataan cincau Umairah dia automatik akan senyum. <laughs> Itulah InsyaAllah Insya-Allah jadinya <laughs> sangat mudah. Benda ni yep. uh, uh, direct je soalan dia. Jadinya ah, calon rasanya tak ada masalah insya-Allah. Okey okay. terbaik kita pergi kepada seterusnya Akmal. Ya yeah, pengiraan kos. Okay. Pengiraan kos jadinya ah. untuk pengiraan kos ni saya punya konsep kalau saya mengajar untuk kepada pelajar saya, okay. saya tekankan, iaitu pelajar perlu tahu kira, ah. mesti tahu. Saya pernah sekali apa tak ketekan, ke, tak reti ketekan kekletuk. Okay. Ah. Asas matematik eh, uh -huh. mesti faham, mesti hafal. Kerana okay. semua amali yang dihasilkan di bengkel, pelajar memang dah kira dah. Semua lapan produk ni pelajar patutnya dah kira kat sekolah. Uh -huh. ...sepatutnya bila ditanya dalam SPM, okay. ...sepatutnya pelajar tak ada masalah seperti rumus-rumus yang tertera ni Akmal. Oh. Rumus ni uh, saya harapkan para pelajar asas ni kena ingat. Tu saya letak sekali hafal. Hafal. Hafal di mana? Memang nak, dia tak ada diberikan hmm. pertama, yang kedua, pelajar kalau tak tahu ni tak boleh kira. Tak boleh kira. Jadinya untuk menguji sejauh mana pemahaman pengangkos ni, memang ada baiknya kita pergi soalan betul ha, soalannya sebab uh, saya punya konsep uh, dia macam matematik hmm. kalau kamu tak cuba tak banyak buat latihan kamu takkan kuasai uh, kuasai to topik pengiraan kos ni hmm. Okay. jadual 11 menunjukkan kos untuk menghasilkan 500 gram jeruk betik Okay. kos okay. bahan dah bagi RM24.50 hmm. kos upah diberikan kos hmm. overhead ada pecahan gas, hmm. air elektrik ok hmm do, RM bagi gas dua sen air elektrik RM. Okey, berdasarkan jadual tu ada empat soalan. A, kos projek. B, harga jualan. C, harga jualan 100 gram dan D, dua cara meningkatkan jualan. Uh -huh. Jadinya macam biasa. Garis soalan, highlightkan, tengok soalan, tengok jumlah markah. Okey. Jadinya bila ada ruang jawapan, isi jawapan dekat bahagian yang telah ditetapkan. Uh -huh. Jadinya tengok kepada kos projek. Cost yeah. projek saya bagi je lah rumus tadi keluarkan balik rumus tu kursus rumus tu eh. adalah cost uh -huh. projek sama dengan cost bahan tambah kos upah tambah kos overhead uh -huh. lepas tu kita ambil data daripada soalan keluarkan daripada soalan apa kita keluarkan tadi tulis semula uh -huh. kos bahan berapa ringgit kos upah berapa ringgit rm sen tadi ha. dan lebih cantiknya Akmal uh -huh. tulis kos overhead tu daripada soalan apa gas campur air campur elektrik Oh, kan okay. ha, ni, kurangkan the cost overhead ni. Baik. Ah, ha, jadinya oh, jelaslah kan? Jawapan Apa itu cost overhead kan? Ah, ha, jadinya ada pula operasi. Jadinya hmm. bila operasi dah dapat kira tekan kalkulator je Akmal, hmm, tak tekan, susah. Tekan tekan. tekan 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 pastikan kalkulator berfungsi. Hmm. Baik sebelum menuju SPM dapat RM34.70. Ha? Ah. Jadinya agak mudah saya rasa untuk cost project. Yeah. Semua pelajar sebagai pelajar pusat makanan dia kena tahu mm. semua sekali yeah. okey harga jualan dia nak jual ni okey nak jual kena mm. tahu kiralah mm -hmm. okey 500 gram jeruk betik mm -hmm. rumus dia dah keluar ha ni saya cakap kena hafal bila dah hafal masukkan nilai buat operasi dapatlah jawapan uh, okey itu dia dapatlah RM45.11 cikgu macam itulah kalau kita nak kira kita punya kos cikgu eh Baik, jadi Cikgu Syarif terima kasih banyak-banyak Cikgu di atas perkongsian tersebut dan juga kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita ni daripada Sekolah Menang Kebangsaan Tenang Stesen Segamat Johor. Okey, jadi kepada murid-murid sekalian yang mengambil subjek ini, saya ingin mengucapkan all the best to you and always stay safe. Okey, kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya semuanya dalam sukses SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye. TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua calon SPM 2021 kertas pemprosesan makanan. Hai, saya Dejana. Di harap anda semua dapat lakukan yang terbaik walaupun pelbagai dugaan yang uh, terpaksa anda tempuhi, berusahalah sehabis baik kerana itu adalah tanggungjawab anda. Di harap anda semua dapat diberikan kelapangan hati untuk menjawab kertas SPM 2021 nanti. All the best and good luck. Saya Muhammad Syedul Azmi bin Salim Selaku pengurusi Persatuan Bekas Pelajar MPB Perprosesan Makanan Mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM bagi tahun 2021 Saya doakan semua pelajar mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021 Semoga berjaya